Assalamualaikum. Hai, saya Aizat dari MotoGame Malaysia. It's time to ride. Okey, hari ni saya bukan nak unboxing helmet, saya bukan nak review helmet. Hari ni saya nak share ilmu apa perbezaan di antara status helmet pre-order dan juga helmet ready stock. Tapi sebelum tu guys, kita roll credit dulu. Hey kid, don't ever let them get inside your head. Tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just. Hi, good to be back bersama saya Aizat dari MotoGame Malaysia. Okey, hari ni macam yang saya janjikan tadi, apa perbezaan antara helmet status pre-order dan ready stock. Pro and cons kedua-dua status helmet ni. Yang pertama, helmet pre-order. Nama pun pre-order kan. So maksudnya pre-order ni korang kena tunggu untuk satu masa yang lama lah. Helmet tu akan sampai dalam satu tarikh yang ditetapkan. Mungkin sekejap dan mungkin lama. Itu dia punya kekurangan dia lah untuk pre-order. Tapi kalau ready stock, korang tak payah tunggu. Korang datang je kedai, korang terus boleh beli. Okey. Selain tu, pre-order helmet ni kita kena bayar dulu. Upfront payment. Kita kena bayar dulu harga helmet tu dan baru kita dapat helmet. Kalau ready stock, kita bayar dan terus kita boleh bawa pulang lah. Cash and carry. Untuk helmet pre-order, dari segi size lah. Kita nak try ke, kita nak rasa padding dia apa semua, kita tak tahu macam mana feel dia lah. Kalau macam ready stock tu, kita dah tahu, kita boleh tengok terus depan mata macam mana rasa padding dia, boleh rasa selain material helmet tu, cengkerang helmet, shell helmet tu. Kalau macam pre-order ni, kita tak tahu. Memang kita berdasarkan gambar saja. Kalau kita minat, kita order. Dari segi harga pula, kalau harga untuk pre-order ni selalunya lebih murah lah. Sebab kita kena tunggu lama kan. So dia punya pro dia, kita dapat harga yang lebih murah. Untuk helmet yang ready stock pula, mungkin harga dia sama, tapi setengah tu harga dia bila dah ready stock, dia akan jadi lebih mahal lah berbanding masa dia pre-order dulu. Selalunya untuk helmet pre-order ni bukan helmet biasa-biasa lah. Selalunya mesti helmet yang limited edition. Orang yang untuk collector-collector ni, dia memang sukalah untuk ambil helmet-helmet pre-order ni untuk dia buat collection dekat rumah. Okay, lagi satu saya nak tambah. Okay, kenapa helmet pre-order ni bila dah ready stock harga dia melambung tinggi? Jadi harga Yahudi lah orang cakap kan. Sebab helmet tu satu, memang dia dah stop production. Bila dia dah sampai satu masa, dia dah ready stock, dia memang takkan keluar lagi. So mana-mana yang terlambat tu, dia orang terpaksa berkorban lah. Dia orang terpaksa berbelanja lebih. Dia orang kena lah ikut harga market masa tu. Contoh, sebagai contoh macam helmet ni, mungkin masa pre-order harga dia RM269, tapi bila dah ready stock macam sekarang, dia boleh pergi sehingga ke RM600, RM800. Setengah orang untuk kolektor-kolektor helmet ni, dia buat juga benda ni sebagai bisnes lah, kecil-kecilan lah untuk diorang cari makan time-time PKP ni. Okay, saya nak tambah satu lagi tips untuk beli helmet pre-order ni. Sebelum korang buat pre-order tu, korang pastikan lah seller tu adakah dia online seller ataupun seller yang berkedai. Pada saya personally, untuk selamat, musim-musim sekarang ni memang scammer ramai, geng-geng Macau scam ni pun semua. Korang pilihlah seller yang berkedai ataupun memang authorized dealer untuk satu-satu brand yang helmet pre-order yang korang beli tu. So kadang-kadang kalau online seller ni, dia cakap ada stock tu ada, tapi sebenarnya dia tak ada. Untuk korang yang kat luar sana masa buat pre-order sesuatu helmet tu, berhati-hati, pilih seller yang betul-betul sah untuk keselamatan korang sendiri dan jaminan wang korang sendiri. Okey, untuk pengetahuan korang juga yang order helmet pre-order ni, satu korang kena set in mind lah. Korang kena set dalam kepala, korang kena kental lah, hati memang kena kental. Sebab helmet pre-order ni selalunya memang dia cakap 2 bulan, tapi selalunya lah dia akan drag lagi lah. Sebab kita tak pasti untuk production dekat kilang tu laju ke cepat ke. So benda tu tak boleh dijanjikan kan. So untuk orang yang pembuat helmet tu, dia just boleh bagi satu masa. Kalau dapat awal daripada tu ada bonus, tapi selalunya akan lebih lambat lah. Macam yang situasi helmet KYT Frontliner ni, antara masalah dia lambat tu, dia bersebab, bukan tak ada sebab. Contoh dia, musim-musim pandemik COVID-19 ni,
dekat benua Asia ni dia shortage of container. Helmet dah siap dekat kilang, tapi untuk bawa ke Malaysia container tak cukup. The production kat kilang jadi slow sebab 30% je pekerja boleh kerja macam dulu. Kerja ramai, tapi untuk menghalang wabak COVID-19 ni, so ada certain je pekerja yang boleh datang. Nah, so buat production tu jadi lambat sikit lah. Okay, untuk korang yang masih lagi menanti, ternanti-nanti helmet helmet pre-order tu, harap korang bersabar. Kalau seller tu tak reply WhatsApp, lambat sikit. Mungkin sebab terlalu ramai sangat orang tanya. Setiap hari eh. Setiap hari. Bukan kita, bukan 2-3 hari orang tanya. Setiap hari memang terlalu ramai. WhatsApp, call, orang tanya kat website, PM dekat Facebook, DM dekat IG. Memang terlalu ramai yang hantar. So, kita memerlukan masa untuk reply tu lah. Harap semua pelanggan di luar sana untuk helmet POD ni, korang chill, korang bersabar. Helmet tu ada, cuma dia lambat sikit. Beli dengan dealer yang sah, tak ada hal, jangan risau. Kalau korang pilih online seller yang tah mana hala entah, itu yang korang perlu risaukan lah. Korang kena bersabar, korang kena relax-relax, hati kena kental lah kalau nak order helmet pre-order ni. Okay, alang-alang saya dah cerita pasal helmet pre-order ni, saya nak cerita lah pasal helmet yang trending sekarang. Yang status dulu-dulu adalah pre-order dan sekarang dah sampai, tapi ada juga setengah yang belum sampai lagi. Harap bersabar. Ni lah helmet, design helmet KYT Frontliner. Shell daripada Open Face Hellcat. Ni dari Malaysia. Dan ada doa dalam bahasa Melayu lah. 14 negeri. Ada gambar DG, Perdana Menteri kita, Abang Muhyiddin Yassin, Ismail Sabri dan Frontliner. Ni ada macam elemen-elemen virus lah kat sini. Right. Kat belakang ni juga ada juga pesanan Stay at Home Malaysia Quarantine. Habis dia colour putih. Sebelah sini pun sama lah. Dia just repeat lah, dia flip je design sebelah sini dan sini. Atas ni ada tulisan 2020. Saya just nak tunjuk je helmet ni ya. Untuk korang yang nak dapatkan helmet ni, status dia memang dah totally sold out. Korang jangan tanya-tanya lagi, ada bang ada lagi ke helmet ni. Memang dah tak ada. Sebab dia pre-order dah sampai takat tu je. Berapa ramai yang order, banyak tu je yang dihasilkan, yang diproduksikan oleh kilang. Memang takkan ada lagi dah. Okey, tu saja rasanya untuk kali ni. Kesimpulannya, untuk helmet pre-order dan ready stock ni ada pro and cons lah. So tepuk dada, tanya selera. Mana yang korang rasa sesuai dengan korang, korang boleh bersabar ke nak tunggu. Kalau korang tak boleh sabar ke, itu terpulang kepada korang. Korang boleh pilih mengikut kesesuaian masing-masing. Tepuk dada, tanya selera. Yes. Teruskan menyokong Motor Game Malaysia. Mana-mana yang belum subscribe lagi channel YouTube Motor Game Malaysia, subscribe. Untuk setiap video, komen, share dan like lah video daripada kami Motor Game Malaysia. Teruskan support social media kami dengan like Facebook page kami, follow IG page kami, Facebook page Motor Game Malaysia. IG page ada dua, follow Motogear Gombak ialah motogear.my, dan untuk Motogear Shah Alam, motogear.shah Alam. Akhir sekali, ingat ABC, always be careful, sentiasa berhati-hati kat luar sana di musim-musim pandemik ni. Sentiasa jaga jarak, pakai hand sanitizer, dan ingat orang yang tersayang di rumah. Hashtag kita jaga kita, guys. Itu saja untuk kali ni, kita jumpa lagi dalam next video. Ciao.